Assalamualaikum. Tak tutup radio, okay. Assalamualaikum. Cakap. Bagi salam. Malu-malu pula. Hari ni Atan nak unboxing mainan. Okay. Okay. Ni mainan yang pertama. Blocks. Okay. Kita buka. Ni apa? Boleh buat ni. Ha, boleh buat macam-macam bentuk. Okay, ni kita letak tu. Okay, next kita buka yang ni. Okay. Yang ni. Okay, tengok ni dia ada boleh buat apa? Lego juga tu. Dia dah. Okay. Nanti kita buat kat rumah, okey? Okey. Okey, lepas tu kita ada ni. Apa dia ni? Apa benda ni? Ni taklah tapi truck kot. Lepas tu dia ni ah. Apa ni? Dia ada ni. Dia boleh buka skrup itu. Lepas tu dapat ni. Okay, nak buka ke? Ni, nak buka ke? Nak? Tak yalah. Okay, itu saja daripada kami. Bye-bye. Cakap tu. Bye-bye.